pemain negara terus mendapat pengiktirafan di pentas antarabangsa apabila baru-baru ini penjaga gol Johor Darul Takzim, Fariza Malias tersenarai kategori penjaga gol terbaik kesebelasan utama sepanjang zaman Piala AFC oleh Konfederasi Bola Sepak Asia AFC. Perkara ini diumumkan oleh AFC menerusi laman web rasmi mereka di mana Fariza menjadi satu-satunya wakil Asia Tenggara dalam senarai yang didominasi oleh pemain dari Asia Barat itu. Walaupun berketinggian hanya 178 cm, Fariza muncul sebagai salah seorang wira JDT khususnya pada kemenangan 1-0 ke atas FC Istiqlal di pentas final 2015. Pada musim pertamanya bersama pasukan, Fariza menyelamatkan beberapa percubaan membahaya pada aksi final untuk membantu JDT meraih kejuaraan Asia buat kali pertama. Dia turut terbabit dalam 3 edisi Piala AFC yang seterusnya dan kini beraksi dalam Liga Juara-Juara Asia menurut kenyataan oleh AFC. Selain Fariza Malias, 7 lagi penjaga gol turut tersenarai iaitu Mehdi Khalil daripada Lebanon, Lo'al Al-Amareh dan juga Amin Syafi daripada Jordan, Nawaf Al-Khaldi dan Musaf Al-Kandari daripada Kuwait, Mossad Balhus daripada Syria serta Mamed Oraf Muhammadov daripada Turkmenistan. Proses undian kini dibuka dan bagi yang ingin mengundi Fariza Malias, undian boleh dibuat di laman web rasmi AFC.